Kurang tahap antibodi, ketahanan tubuh atau imuniti terhadap jangkitan kuman antara beberapa komplikasi yang dikesan terhadap beberapa pesakit COVID-19 yang sudah pulih apabila didapati mudah dijangkiti pelbagai kuman. Jelas Datuk Dr. Nur Hisham, ia dikesan berlaku dalam tempoh selepas 3 bulan mereka disahkan pulih. Mungkin ada kesan kepada imuniti individu tersebut. Jadi kalau individu tersebut mempunyai imuniti yang rendah, maka mudah mendapatkan jangkitan kuman. Bukan hanya COVID tapi kuman lain. Jadi kita sekarang ni kita kena pastikan rawatan susulan kita untuk kita pantau kesihatan pesakit-pesakit yang telah pulih, iaitu terutamanya pesakit kategori 4 dan 5. Tambahnya, beberapa komplikasi turut dikesan terhadap pesakit COVID-19, khususnya kategori 5, seperti kemungkinan paru-paru rosak akibat keradangan. Selain berlaku pembekuan darah dalam saluran yang boleh menyebabkan angin ahma, sakit jantung serta masalah usus dan buah pinggang. Menurutnya, KKM menerusi Institut Perubatan Respiratori sedang menjalankan kajian bagi meneliti kesan jangka panjang pesakit kategori 5, iaitu mereka yang pernah diberi bantuan pernafasan.